Alhamdulillah kita kembali lagi dalam Assalamualaikum. Seperti yang saya beritahu sebentar tadi, hari ini topik kita adalah komplot saudara-saudara Yusuf bahagian 2 ayat 13 hingga 21. Kalau kita sebut tentang ujian daripada Allah Subhanahuwataala, nabi kita satu daripada nabi, satu nabi, satu daripada nabi 25 rasul yang kita ada. Okey 25 nabi, inilah nabi yang diberi oleh Allah SWT ujian yang sangat besar ujian uh, dengan saudara-saudaranya, adik-beradiknya yang mempunyai hasad dengki dan sebagainya, macam-macam lagi ujian yang diberikan oleh Allah namun ada hikmah di sebaliknya seperti juga dengan diri kita yang diberi ujian oleh Allah SWT, kita pasti tak tahu apakah hikmahnya, tetapi kita hanya mampu berdoa dan hikmahnya mungkin akan memakan masa untuk kita tahu uh, di sebalik ujian yang Allah berikan kepada kita, insyaAllah uh, kita bersama dengan Uh, Al-Fadil Ustaz Muhammad Syahdi Abdul Rahman Assalamualaikum Ustaz Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah Ustaz ramai yang dah tenanti-nanti Kita punya cerita <laughs> Kita punya cerita daripada Al-Quran pada kali ini Sebab masa ni lah Fasa ni Ustaz kan kita nak tahu bagaimana uh, Komplot saudara-saudara Yusuf ni Nak kenakan yeah. dia Hasil daripada hasad dengki uh, Adik-beradik uh, Yusuf Betul tak Ustaz ya Betul. Okey, baik ustaz. Uh, sebelum kita tadabur ustaz ya, saya nak bacakan satu hari satu ayat. Okey, satu hari satu ayat kita pada uh, kali ini uh, ayat 13, okey surah Yusuf, surah Yusuf ayat 13. Maksudnya bapa mereka menjawab, pemergian kamu membawanya bersama sangatlah mendukacitakan aku dan aku pula bimbang dia akan dimakan oleh serigala ketika kamu lalai dari mengawalnya. Ini adalah ayat tadabur kita daripada ayat 13 dan sebenarnya kita nak masuklah cerita tentang komplot-komplot tu tapi nak minta izin daripada Ustaz Syari sebelum kita tadabur ni Ustaz boleh kongsikan bersama kita semua secara ringkaslah rangkuman kisah Nabi Yusuf pada ayat-ayat sebelum ni daripada ayat pertama sehinggalah ayat ke-12 apa yang diceritakan dalam surah Yusuf, surah Yusuf ini sebelum masuknya komplot adik-beradik Yusuf ni. Silakan Ustaz. Mm -hmm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua, kepada Puan Azidah Muhammad, uh, seluruh uh, rakan-rakan, saudara-saudari, saudari, tuan tuan puan-puan, ayah, ibu semua yang setia dengan TV Al-Hijrah pada setiap uh, pagi Rabu. Mm -hmm. Alhamdulillah, ya Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa barik salim. Kisah Nabi Yusuf alaihissalam merupakan kisah buat kehidupan kita. Kata para ulama, barang siapa yang berduka cita, yang menghadapi tekanan, musibah, hmm. maka bacalah surah Yusuf. Allah akan memberikan kepadanya kedamaian dan ketenangan. Ini kerana surah ini menceritakan tentang bagaimana besarnya ujian. Satu persatu ujian bertubi-tubi, ya, ujian yang datang kepada seorang Rasul tetapi mohon dibaca sampai habis kisah Nabi Yusuf mm -hmm. kerana ia adalah kisah kehidupan yang bermula dengan kesulitan tetapi berakhir dengan kesenangan insya-Allah. Kita sedia maklum fasa yang kita berada ini adalah fasa di mana saudara-saudara Yusuf yang 10 orang itu telah berjaya melaksanakan agenda ataupun keputusan yang telah dicapai. Kita sedia maklum Nabi Yusuf alaihissalam telah bermimpi bagaimana uh, penghujung perjuangannya adalah kegembiraan mm -hmm. 11 bintang sujud ya dan ayahnya uh, Nabi Yaqub alaihi salam telah mengukuhkan kepercayaan Yusuf bahawasanya mimpi itu adalah mimpi yang menggembirakan mohon jangan diceritakan mimpi itu kepada abang-abangnya untuk mengelakkan mudarat ataupun keburukan yang lebih besar mm -hmm. Ya Yusuf memang tak cerita pun mimpi itu Tetapi setahun dua tahun selepas mimpi itu Berlaku memang berlaku Konspirasi mesyuarat sulit abang-abangnya Di mana mereka merencana untuk memisahkan Yusuf Daripada pangkuan ayah mereka Hanya kerana ayah tidak lagi memberi perhatian yang besar Kepada mereka bersepuluh Ayah lebih memberi perhatian kepada Yusuf dan adiknya mm -hmm. Jadi gangguan syaitan pun datang kerana hasad dengki bermula daripada penyakit yang bernama hasad dengki maka ia merebak kepada tahap yang lebih parah di mana mereka meremehkan dosa uh, mendustakan ayah mereka meremehkan dosa uh, apa ni uh, memisahkan anak yang tidak berdosa daripada ayah mereka hinggalah akhirnya mereka berjaya mendustakan ayah mereka dengan janji-janji palsu untuk menjaga Yusuf apabila Yusuf dibenarkan oleh ayah keluar makan-makan dan main-main dengan mereka. Dan inilah ceritanya di mana mereka berjaya melaksanakan komplot untuk menimbulkan keburukan meletakkan Yusuf yang masih lagi kanak-kanak di dasar sumur di dalam perigi untuk memisahkan beliau daripada ayah beliau. Rencana mereka berjaya tetapi sebenarnya mereka hanya menjayakan rencana Allah Subhanahu wa taala itu dia dia punya ringkasan puan Azidah. Betul, Semuanya rencana daripada Allah SWT. tapi kita kena melihatnya dari sisi yang baik, dari sisi yang positif insya-Allah. Betul. Baik ustaz, tadi saya bacakan uh, ayat Al Quran kita surah Yusuf dari ayat 13. Uh, mungkin ustaz boleh huraikan uh, dalam ayat ini, mungkin berceritakan tentang uh, perasaan tentang sikap anak-anak uh, ni dan juga macam mana seorang ayah ni berhadapan dengan anak-anak yang bersikap sebegitu. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu adh-dhibb wa antum anhu ghafilun. Ayat ni ya Puan Azida dan seluruh rakan-rakan penonton adalah ayat yang memberitahu keputusan Nabi Yaqub. Mm -hmm. Keputusan sudah ada sebenarnya. Ya, iaitulah anak-anak aku kelihatan bersungguh untuk mem, me, menjaga memelihara Yusuf dan seorang yang bernama manusia hanya mampu melihat pada aspek zahir Yakub mengajar kita jangan melampau-lampau mm -hmm. dalam perkara batin perkara dalam hati dan dan akhirnya Yakub rasa aman hal amanukum alaihi Baginda rasa aman Barangkali anak-anak saya benar kali ini Pada hasrat mereka untuk Menyelesaikan ketidakpuasan hati dengan Yusuf dalam majlis Yang santai Makan-makan Yarta' wa yala'ab Dalam majlis makan-makan Dan aku percaya ya Anak-anak ini boleh berubah Ya Berilah peluang sekali kepada mereka supaya uh, mereka dengan Yusuf tidak ada masalah dalam 2 3 jam uh, bermain-main tersebut dan dan mereka tidak melihat lagi si ayah ini ada prejudis. Aku percaya mereka boleh berubah. Ya benar. Mereka boleh mengatur pelbagai tipu daya tetapi siapa hmm. aku? Betul. Aku tidak tahu apa-apa dalam hati mereka melainkan aku hanya boleh melakukan apa yang apa yang boleh memberikan Kebaikan kepada Yusuf. Kalau aku tak benarkan, mereka akan menyangka aku prejudis. Bila makin menebal prejudis, rasanya makin buruk nasib Yusuf AS. Jadi keputusan telah dibuat oleh Yusuf, oleh Yaakub AS. Hmm. Ini, ini sesungguhnya, ini keputusan ayah. Ayah benarkan kamu keluar dengan Yusuf. Cuma keputusan ini, la yahuzununi. Ayah sangat rasa duka cita. Ayah sangat sedih dengan keputusan ini. Tengok ya. Uh -uh. Ayah tidak menyalahkan anak-anak uh -uh. dengan menyebut ayah tak percaya pada korang. Uh -uh. Ayah sangat menjaga perkataan. Ayah ayah menggunakan kalimah ini keputusan ayah untuk benarkan beliau keluar dengan kamu. Cuma yang keputusan ini sangat mendukacitakan ayah sebab antazhabu bih. Kerana kamu akan keluar dengan Yusuf yang masih lagi kecil. Dia tidak pernah ada pengalaman keluar di waktu kecil. Jadi ada kerisauan pada ayah. Kerana ini kali pertama beliau keluar tanpa ayah. Dalam usia sangat kerdil. Macam-macam -hmm. perkara boleh terjadi. Dan antara yang sangat merisaukan ayah. Ayah benar kan? Ayah benar kan Yusuf keluar dengan kamu? Tetapi ayah ada kebimbangan lah. Takut-takut kamu terlalai akibat daripada Uh, bermain hingga serigala boleh datang menyerang. Jadi keputusan dah dibuat tapi keputusan yang dibuat mm -mm. atas dasar tawakal, Yaqub Alaihissalam benar-benar tawakal. Ini pun kita namakan isi kharah Puan Azidah kan? Mm -mm. Kita nakkan tawakal. Kita isi kharah sebab keputusan perlu dibuat. Tetapi apa tujuan isi kharah? Keputusan uh, isi kharah dibuat adalah untuk kita dapat kekuatan untuk bertawakal. Apa maksud kekuatan untuk bertawakal? Ya Allah, keputusan sudah dibuat. Apa pun jadi, kau beri aku kekuatan iman. Kalau apa pun berlaku adalah musibah. Hmm. Keputusan dah dibuat. At the end of the day, kita kena buat keputusan. Hidup kita ni sebagai suami, sebagai ayah, sebagai anak, sebagai pekerja, sebagai majikan. Memang ada waktu kita kena buat keputusan yang besar. Setuju kan? Hmm. Ada waktu kita kena buat keputusan besar. <coughs> kita, tapi isi kharah di sini, peranan isi kharah. Iaitulah Ya Allah Bantu saya Untuk apa-apa musibah terjadi Daripada keputusan yang akan dibuat ini Engkau lapangkan dadaku Kau berikan aku ketetapan iman Kau berikan aku ketenangan Supaya aku berhenti Daripada menyalahkan sesiapa Khususnya menyalahkan engkau Ini antara maksud istighara Kita hmm. mohon agar Allah bantu Sebagaimana Allah bantu Nabi Yaakob Di mana dia telah membuat keputusan untuk melepaskan Yusuf dan apa-apa berlaku di tengah jalan andainya mereka berdusta sekalipun mereka timpakan keburukan kepada Yusuf sekalipun aku ada perasaan reda kepada kamu mungkin perpisahan lebih baik daripada mu wahai Allah berbanding Yusuf terus kekal bersama aku dengan lebih banyak keburukan akan menimpa beliau ah, itu dia ayat hmm. 13 subhanallah wallahu a'lam Allah Allah ya. Okey Ustaz. Baik kalau kita tengok kat situ memang sifat ayah tu terpancarlah dari apa dari si Nabi Yakub tu sendiri yang boleh kita aplikasikan dalam kehidupan kita. Sebenarnya kita dah tahu dah apa kata apa perangai anak-anak kita yang mungkin tidak baik tetapi ayah ni masih lagi bersifat positif, masih lagi menidakkan. Itulah dia. Kita jangan melampau-lampau dalam uh, merasa ketidakpuasan dalam hati kita walaupun kita rasa benda tu tak betul ya Ustaz ya. Okey. Uh, baik uh, seterusnya Ustaz. Okey saya rasa ini dah masuklah fasa-fasa propa fasa-fasa propa adik-beradik <laughs> apa Nabi Yusuf ni kan biasalah bila kita kata dia menipu dia kata takkanlah kita nak menipu kan maksudnya inilah yang disampaikan iaitu saya bacakan dari surah Yusuf ayat 14 seterusnya okey ayat 14 mereka berkata kalau dia dimakan oleh serigala, sedang kami ramai bilangannya, sesungguhnya kami sudah tentu menjadilah orang-orang yang rugi, masya Allah. Jadi inilah hmm. kata-katanya kan? Tapi sebenarnya uh, ini adalah satu bentuk alasan, uh, satu bentuk propa di mana untuk menidakkan niat jahat mereka terhadap Nabi Yakub ayah mereka. Jadi sebenarnya uh, Nabi Yakub dah tahu dah dan arif sangat tentang perangai anak-anak ini. Jadi mohon Ustaz Tadarbur uh, hmm. ayat 14 ni. Saya setuju Puan Azidah, ini adalah perang propaganda hmm. dan mereka kelihatan keterlaluan. Kenapa nampak bersungguh sangat yang kami akan dapat jaga Yusof? Kami ramai jadi 10 orang boleh dibahagi-bahagikan shift wa nahnu usbah wa nahnu usbah wa nahnu usbah perasan kan mm -hmm. nahnu usbah tu dua kali disebutkan oleh mereka mm -hmm. yang pertama sekali mereka sebut pada ayat yang ke-8 dan kali ini pada ayat ke-14 seakan-akan kita ramai mm -mm. tak payah risau <laughs> ya jadi ini satu masalah uh, penyakit hati juga sebenarnya di mana kita terlalu... Uh, ...rasa asabiah. Kita rasa puak kita ni... Uh, ...sentiasa benar. Dan sentiasa akan menang. Puak kita, kumpulan kita tak akan kalah. Mm -mm. Sebab kita ada kelebihan... ...jumlah pengikut, ramai followers... ...dan seumpama dengannya tidak. Okey. Selain daripada itu... ...ayat 14 ini... Uh, ...mengajar kita... ...bagaimana ayah itu sampai satu tahap nabi Yaakub alaihissalam itu tersepit antara dua pilihan ya kedua-dua pilihan akan memberikan mubarat mhm mm Yusuf kekal dengan aku pun mereka makin tambah prejudis ayah ni apalah sebab dia tak nak bagi sangat Yusuf kat kita ya ha? teruk sangat ke kita ni ayah ha mudarat juga mudarat mm -hmm. juga mereka akan atur macam-macam lagi keburukan sebab ayah tak percaya konfirm ayah tak percaya dekat kita. Tetapi kalau lepaskan Yusuf pun masalah juga. Mereka boleh gunakan satu-satunya kesempatan yang ayah beri untuk hijack kepercayaan ayah. Benda paling mahal daripada seorang ayah kepada anak adalah kepercayaan yang diberikan. Tetapi akhirnya anak-anak ini ya meremehkan kepercayaan itu, tidak melihat kepercayaan itu perkara paling mahal dalam hidup. Ingat ya kepercayaan-kepercayaan orang kepada kita. Ia ya, arlah perkara paling mahal dalam hidup. Tetapi bila bila kita remehkan, ya bila kita tidak mengambil berat kepercayaan majikan, kepercayaan suami, kepercayaan ayah, mak, ya sebenarnya maruah diri kita sudah begitu murah. Kerana kita tidak ada integriti kita tidak ada sikap amanah. Hmm. -mm. Kita menganggap manusia ni uh, macam uh, tak ada nilai dalam hidup kita. Hingga hingga kita beranggapan dia barang permainan. Hmm. -mm. Yang boleh kita permainkan begitu saja. Jadi Yakub akhirnya memberikan kepercayaan dengan pelbagai usaha memberikan jaminan daripada anak-anaknya. Dan apa yang menarik perhatian saya adalah pada ayat 14 ini adalah mm -mm. mereka sendiri menyebut ya Yusuf tak akan dimakan serigala kami ni ramai ayah. Uh, mengapa mereka menyebut apa yang ayah mereka sebut iaitulah takut dimakan serigala. Kita kena ingat ya ayah mereka Nabi Yakub bila kata aku takut Yusuf dimakan serigala. Mm. Jadi sebutan serigala tu ada dua dua pengajaran. Uh -huh. Sebut serigala ni. Pertama sekali ayah sebenarnya nak kata peristiwa paling mustahil berlaku. Mm -hmm. Tetapi anak-anak tak tahu, Iaitulah dalam proses uh, menjaga kambing ni benda yang boleh berlaku adalah serigala akan datang makan kambing. Tapi makan manusia ni jarang berlaku. Yang boleh berlaku adalah ah, serigala mencederakan, pengem, uh, mencederakan pengembala. Mm. Jarang berlaku. Serigala makan sampai tak ada sisa. Yak kula, mm. yak pulu. Akala, makan sampai tak ada sisa. Jarang berlaku. Uh, tetapi, ayah, ayah saja sebut. Mm -mm. Ayah saja sebut nak umpan, nak, nak tengok anak ni guna tak hujah ni nanti. Sebab kalau dia orang guna sekejap lagi, confirm mereka berdusta sebab tak pernah berlaku situasi pada waktu itu orang dimakan serigala. Tiba-tiba <laughs> ada -tiba orang kata nanti Yusuf dimakan serigala. Jadi nampaknya mereka berdusta dan yang kedua Allah taala uh, maaf nabi aku bermaksud nak kata kalangan mereka ada yang perangai seperti serigala. Hmm. Ya bila bila kita kita kaji ya serigala ni bila ramai-ramai hmm -mm. baru mereka segerang manusia. Okay. tetapi kalau seorang satu ekor dua ekor mereka tak berani serang. Mm -mm. Tapi bila ramai-ramai baru mereka berani nak serang. Mm -mm. Ini memang kita dapat lihat dalam kajian kepada serigala makhluk binatang ini. Mm -mm. Dan ternyata perangai ini macam ada kepada saudara-saudara Yusuf. Bila ramai, ha mula berani nak melakukan keburukan. Bila seorang dua orang ha, tak berani lagi tapi bila Betul. ramai mereka berani melakukan komplot. Betul. Wallah Teringat pula bila Ustaz cerita tentang perangai serigala ni dalam movie The Lion King. Ha, memang kalau orang berkumpul ramai-ramai tu kan. Ha, ah, bila bila seorang dia tak berani nak serang ah, lion tu. Bila dah ramai-ramai tu, ah, baru dia ada keberanian tu. Betul lah apa yang Ustaz cakapkan tadi. Jadi kalau hmm. kita tengok pada ayat Al-Quran yang Ustaz ah, baca tadi kan. Tata Tadabur ah, ayat 14 tadi. Kita dapat lihat Ustaz. Isu pergaduhan antara adik-beradik. Sifat asad dengki antara adik-beradik ni memang ada sampai sekarang ni. Dan Ustaz, apa yang kita boleh pelajari Apa yang Al-Quran nak tunjukkan kepada kita Kita boleh tadabur, kita boleh baca Kita boleh faham apa yang cuba disampaikan Tetapi sebenarnya ia nak menjentik hati kita Nak mengajar kita Sebenarnya itulah teguran daripada Allah SWT Untuk kita bertindak dalam memperbaiki hubungan kita Antara adik-beradik uh, Satu persatu tindakan Nabi Yaakob alaihi salam sebagai seorang ayah mesti menjadi tindakan semua ayah-ayah di atas muka bumi. Mm -hmm. Iaitu bagaimana uh, ayah melihat potensi cemburu dengki sesama adik-beradik. Ya, uh, pertama sekali kita dapat lihat Nabi Yaakob didik anak dia bila dapat nikmat, ya. Tidak semua nikmat kamu kena viralkan, Kamu kena cerita, kamu kena share. Ada orang tak senang. Jadi ada baiknya nak nikmat Mimpi 11 bintang sujud tu, mm -hmm. shh, Jangan bagi tahu sesiapa mm -hmm. Jadi ini nombor satu Ayah-ayah kena ajar anak-anak Bila kita dapat nikmat sesuatu mm -hmm. Ada baiknya kita kongsikan Kepada orang yang terdekat Tetapi ada baiknya juga Jangan kongsikan Walau kepada orang terdekat Itu nombor satu mm -hmm. Jadi fikir Fikir dua tiga kali Implikasi Implikasi Kalau ada kebaikan Kongsikan Ya wa amma bi ni'mat rabbika fahaddith kongsikan tetapi kalau kamu rasa boleh mendatangkan keburukan orang mula uh, mahu mengadakan keburukan yeah. kepada kamu lebih baik jangan kongsikan lebih baik kamu saja yang tahu yang kedua kita belajar daripada Nabi Yaqub alaihi yeah. salam di mana baginda tidak membanding-bandingkan anaknya mm -hmm. sebagaimana yang digambarkan oleh anak-anak sendiri ini berdasarkan sebutan anak-anak itu sendiri pada ayat 8 sebelum ni uh, la yusufu wa akhuhu ahabbu beri keperhatian pada perkataan ahabbu mm -hmm. maknanya ayah lebih cintai Yusuf dan adiknya lebih daripada kita anak kata ayah lebih mencintai jadi bila lebih mencintai adakah itu tidak menunjukkan ayah tidak mencintai tidak Ayah cinta juga pada anak-anak yang lain. Cuma di pandangan mata anak ayah lebih sikit cinta tu pada Yusuf. Yang ni tak boleh bagi diorang. Bagi diorang. Tetapi daripada sebutan mereka itu sendiri, ya, mengiktiraf kejayaan Yakub memberikan kasih cintanya sama rata. Ahabbu menunjukkan anak-anak iktiraf Ayah memang cinta pada kita Ayah tak pernah tak tunjukkan Ayah tak cinta pada kita Cumanya Yusuf tu lebih sikit Yusuf tu lebih sangat Tak bolehlah benda-benda macam ni Tengok tu Permainan syaitan kat situ Jadi nombor dua kita belajar kan Puan Azidah Yaakub tokoh parenting yang sangat hebat Dia tak pernah banding-bandingkan anaknya Dia tak pernah yang yang berlaku macam saya sebut sebelum ni yang berlaku adalah anak tu yang banyak bertanya soalan. Mm. Anak yang banyak rujuk, anak yang bergegas tanya ayah apa tafsir mimpi ni. Jadi anak kecil normal lah dia ada banyak masa dengan ayah. Mm -mm. Yang kamu dah besar-besar panjang ni dah banyak bekerja kat luar. Apa logiknya nak bandingkan ah uh, Yusuf ada banyak masa dengan ayah berbanding mm -mm. dengan kami. Ini tidak sepatutnya berlaku. Dah kamu tu bekerja duduk mm -mm. banding dengan Yusuf yang tak bekerja lagi mana logiknya jadi permainan syaitan di situ ya yeah, wallah. wallah wallah jadi uh, apa tak payahlah nak salahkan orang lain kan. Jadi sebenarnya ialah kita yang kena macam mana bila dah ada iman-iman di dalam diri kita tu, insya Allah kita boleh atasi bisikan-bisikan syaitan itu, insya Allah baik. Ustaz seterusnya, ni, ialah kita melihat pada ujian daripada Allah untuk uh, Nabi Yusuf sendiri kan. Macam mana keadaannya uh, bila dikelilingi oleh saudara atau apa adik -beradik, beradik yang tidak suka dengan dia, apa perasaan dia, sebenarnya dan adanya motivasi dan juga ilham daripada Allah sebenarnya untuk Nabi Yusuf alaihissalam ni sendiri dan soalannya Ustaz kita akan test lagi sebentar lagi sebab kita nak berehat dulu kita akan kembali lagi selepas ini kita nak tadabur ayat 15 surah Yusuf insyaAllah kembali lagi selepas ini Alhamdulillah kita kembali lagi dalam Assalamualaikum Masih lagi kita nak tadabur surah Yusuf Dan kali ini daripada ayat 15 Dan masih lagi bersama dengan tetamu yang uh, Paling dinanti-nantikan oleh penonton kita di Assalamualaikum Al-Fadil Ustaz Syahari Abdul Rahman Jurulatih Utama Tadabur Center Okey Ustaz masih di talian? Masih Alhamdulillah Okey Alhamdulillah Okey baik saya nak bacakan uh, Dari surah Yusuf ayat 15 Okey kita terus pergi ya pada terjemahannya Okay, Bismillahirrahmanirrahim Setelah mereka pergi dengan membawanya bersama Dan setelah mereka sekata Hendak melepaskan dia ke dalam perigi Mereka pun melakukan yang demikian Dan kami pula ilhamkan kepadanya Sesungguhnya Engkau, wahai Yusuf Akan terselamat Dan akan memberitahu mereka Tentang hal perbuatan mereka ini Sedang mereka tidak sedar Dan tidak mengingatinya lagi MasyaAllah jadi ini kita nak cerita ustaz bagaimana watak utama Yusuf alaihissalam macam mana dia boleh bersabar uh, seperti mana nabi-nabi kita yang sebelum ni mohon tadabbur daripada ustaz. Ayat 15 ini mengajar dua bentuk uh, situasi. Situasi pertama daripada musuh-musuh فَلَمَّا ذَهَبُوا بِهِ وَأَجْمَعُوا أَنْ يَجْعَلُوهُ فِي غَيَابَةِ الْجُنْبَةِ Saudara-saudaranya telah sepakat, mm -hmm. telah berjaya menghumbankan Yusuf ke dalam dasar perigi. Yeah. Meletakkan Yusuf ke dasar perigi. Tetapi uh, babak kedua dalam ayat yang sama adalah mm -hmm. tindak balas Allah. Allah Ta'ala membiarkan ya, ikhwah ataupun saudara-saudara Yusuf bergembira, ya huri-huri dengan apa yang berlaku. Tetapi kepada Yusuf, Allah tetapkan hatinya, tenangkan uh, perasaannya dengan wahyu. Wahyu ni apabila datang, ya, ia memberikan ketenangan. Walaupun di hadapan anda api yang marak menjulang, ya seperti Nabi Ibrahim alaihissalam yang nak dicampakkan. Walaupun di hadapan anda adalah tentera Firaun yang paling besar jumlahnya di Laut Merah ya tetapi anda tetap tenang walaupun anda sedang berada di tempat yang logiknya manusia tidak akan mendapat uh, kehidupan seperti di dalam telaga buruk tetapi kita belajar satu perkara di sini ya anda kekadang tidak boleh mengubah takdir yang berlaku uh -huh. seperti ya saudara-saudara uh, anda sendiri ya memisahkan anda daripada ayah pada usia yang masih lagi kanak-kanak tanpa baju Wan Azidah, tanpa mm. baju Yusuf telah dicampak ke dalam telaga tanpa baju. Mm -mm. Dengan pelbagai risiko kesakitan dan kematian dan kebuluran. Kalau hujan turun macam mana? Kalau ada kala jengking, ada ular sebab qayabatul oh, jubb mm -hmm. bermakna kalau duduk ke atas tu tak nampak dah kat bawah tu ada apa. Betapa mm -hmm. dalamnya telaga tu. Allah. Jadi macam-macam keburukan boleh berlaku tetapi hmm -mm. Yusuf AS mendapat sesuatu yang ramai orang tidak dapat apabila ditimpa musibah. Mm -mm. Ramai orang tak dapat nikmat ini, nikmat ketenangan Allah. untuk ha. melihat takdir tersebut. You cannot change the situation but you can change the way you see the way you mm -hmm. see the situation. Kamu tidak boleh ubah abang-abang kamu. Perangai mereka seperti itu pada waktu itu tetapi kamu boleh mengubah bagaimana cara kamu memandang abang-abang kamu. Jadi wahyu bila datang, Allah ceritakan tentang masa depan. Apa yang diberitahu kepada Yusuf dalam telaga ini adalah perkara yang akan terjadi 40 tahun lagi. 30 tahun lagi. Subhanallah. Wahyu ni macam Quran lah. Ya. Dalam Quran ada tak cerita tentang masa depan? Ya. Adakah cerita daripada masa depan ini cerita yang ramalan, boleh jadi berlaku, boleh jadi tak berlaku? Tidak. Bila Quran cerita, nahnu naqussu 'alaika ahsanal qasas, bila Allah yang bercerita tentang masa depan yang Yusuf, jangan risau, take it easy. Kamu akan hidup walaupun diumban dalam telaga. Kamu akan satu hari nanti ceritakan balik Peristiwa dihumban ke dalam telaga ni ...di hadapan wajah abang-abang kamu. Dan waktu itu abang-abang kamu tidak akan menyedari... ...kamu adalah Yusuf rupa-rupanya. Mm -hmm. Ia akan berlaku. Mm -hmm. Allah menyebut tentang masa depan. Okay. Tetapi adakah ia berstatus... Uh, ...boleh jadi berlaku, boleh jadi tak berlaku? Tidak. Kerana ia adalah wahyu, ia pasti berlaku. Mm -hmm. Maka bacalah surah Yusuf sampai penghujung. Memang Yusuf akan mengkabarkan... ...kepada abang-abangnya... Pada pertemuan yang ketiga nanti, mm -mm. nanti itu tak tahulah bila Puan Azidah, mm -mm. TV Jeruk ini, kita akan cover ayat 80-90 nanti itu. Di mana waktu itu Yusuf uh, membuktikan bagaimana Al-Quran benar, wahyu ini benar bila berbicara tentang masa hadapan. Jadi itu yang berlaku kepada Yusuf di Telaga bila dihumpan oleh abang-abangnya masya-Allah memang pula bulu roma saya kan bila dengar maksudnya apa ayat yang ada dalam al-Quran tu pasti akan terjadi tunggulah adik-beradik apa Nabi Yusuf tu nanti okey baik uh, seterusnya ustaz ayat 16 okey ini memang menariklah dah startlah juga kembali lakonan syaitan adik-beradik uh, Nabi uh, Nabi Yusuf ni kan uh, okey saya bacakan daripada ayat 16 dan sesudah itu datanglah mereka mendapatkan bapa mereka pada waktu senja sambil buat-buat menangis Masya-Allah. Kalau kita ha, tengok kat sini ustaz, okay di sinilah mereka dah merancang untuk tutup jenayah memang sengaja je sebenarnya balik dekat balik rumah pada waktu gelap-gelap kan waktu-waktu senja lepas tu buat buat, -buat nangis. Ah ha, proper dia dah start dekat situ. Balik daripada lepas dah humban uh, adik dia dekat dalam telaga. Jadi ustaz komen uh, tadabur ayat 16 ni. Mereka datang kepada yang mereka ya pada waktu uh, matahari terbenam pada waktu sudah lewat petang dan dan pada waktu malam. Ya, sama ada lewat petang ataupun sudah menghampiri waktu terbenam matahari. Pulang kepada ayah mereka dalam keadaan ya bekun, ya fi'al mubarik hmm. menunjukkan konsisten mereka menangis. Hmm. Kita belajar satu perkara puan Azidah, manusia ni dia memang boleh berlakon. <laughs> Sampai ke satu tahap cemerlang lakonannya. <laughs> hingga orang boleh percaya mm, -mm. yang salah itu benar okay. yang benar itu salah mm -hmm. orang boleh keliru yang hak dianggap batil yang batil dianggap hak mm -hmm. hanya kerana ayat mata mm -hmm. jadi kita belajar kat sini satu perkara ya uh, kebatilan ni dia nak pujuk sampai ke satu tahap dia boleh menggunakan air mata untuk tipu Nabi Yaqub alaihissalam untuk tili, untuk untuk tipu orang-orang beriman. Ya akhir zaman memang macam ni. Kita akan dapati propaganda, fitnah, ya akhir zaman fitnah dajjal sampai ke satu tahap, ya mereka bersungguh nak orang beriman percaya benda salah tu sebenarnya benar. Benda benar tu sebenarnya salah. Mm -mm. Sampai ke satu, satu tahap Ya, kita boleh percaya kalau tak ada uh, uh, kebijaksanaan untuk mengenal pasti ini dusta ataupun tidak kalau kita tak ada cahaya Allah tak ada iman dan takwa kita boleh terpedaya ini satu sudut lah bagaimana kebatilan dia boleh menipu dengan pelbagai cara dia nak pujuk kita juga untuk percaya sebenarnya ayah Yusuf sudah dimakan serigala uh, tak ada apa tak ada ada kena mengena dengan kita orang sampai ke tahap itu orang boleh percaya mereka cuba nak menyebabkan nabi yang aku percaya. Dari satu sudut lain pula kita lihat pada ayat ini. Menangis ni. Hmm. Ya. Tidak semestinya menunjukkan seseorang itu membawa kebenaran. Hmm. Kan pernah tak kita dengar Betul. orang menangis dalam sesuatu ucapan yang dia dengar. Saya pernah tengok a top Kristian. Motivasi Kristian. Uh, motivatornya seorang Kristian uh, yang melakukan tangsir Kristianisasi Menangis-nangis itu, menangis-nangis uh, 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 Dia buat orang punya hati sampai rasa bersalah dalam kehidupan Tetapi bila saya dengar balik Ya Allah Penuh dengan kebatilan apa yang disebut tentang Nabi Isa Penuh dengan kebatilan apa yang disebut tentang Kitab Injil Penuh dengan kebatilan uh -uh. Jadi tuan-tuan jangan menilai kebenaran ucapan seseorang hanya kerana eh, ramai orang menangis tahu dalam majlis beliau. Mm -hmm. Ini menunjukkan beliau tu benar. Eh, tidak, tidak air mata bukan kayu ukur. Kayu ukur kebenaran adalah dia cakap apa. Betul. Mm -hmm. Adakah berpandukan kebenaran yang bernama al-Quran dan as-sunnah Al atau dia bercakap tanpa pedoman al-Quran dan as-sunnah? Al Betul. Kita mm -hmm. risau kan Puan nak mm -hmm. Kita kena nilai apa yang dikata. bukan orang yang dengar Orang mm -hmm. yang dengar ya dia tidak menjadi kayu ku kebenaran. Ya kadang-kadang kita akan kata eh, orang ramai dengar ucapan dia, ramai sangat, orang <laughs> suka ucapan dia. Eh, itu bukan kayu ku kebenaran. Heem. Mm -mm. Kayu ku kebenaran adalah adakah apa yang disampaikan berpandukan wahyu ataupun tidak. Walaupun tak ramai orang dengar. Mm -mm. Walaupun Walaupun penyampaian mungkin kurang menyenangkan, uh, kurang kurang menarik, membosankan Ini so okay. Asalkan apa yang disampaikan adalah benar. Jadi ini antara yang kita pelajari daripada tindakan mereka mendustakan ayah mereka dengan lakonan air mata. Ya, mm -hmm. janganlah tertipu. Jadi ibu bapa kat rumah tu terus macam, ya anak aku ni kan selalu menangis cakap benda tahu tu ke tidak kan? Ha, maksudnya kita sebagai ibu bapa kena kenal pasti. Ustaz terutamanya anak-anak yang kecil, kita jangan pandang rendah macam anak kecil. Anak saya pun umur 3 tahun, kekejap kan nangis. Tak tahu betul ke tidak kan? Ah ha, tapi tak apalah, kita pun ha, yelah tu, yelah tu kan. kita layankan je lah. Jadi ustaz, Uh, saya sebenarnya teringat ingat tadi nak tanya dengan ustaz masa Nabi Yusuf dah dimasukkan dalam telaga tu berapa umur Nabi masa tu? Dikatakan oleh ahli-ahli tafsir, ahli-ahli sejarah dikatakan umurnya masa di diletak di dalam telaga tu 12 tahun. tahun. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Yes. Iya, <laughs> <Yeah>, okey. <laughs> tapi tapi kan Puan Azidah yeah. Lalang, soalan ini ditanya, uh -huh. usia tu usia kanak-kanak. Mm. usia kanak-kanak dan Allah sangat beri perhatian pada psikologi kanak-kanak. Ya. Yeah. Kita mm. dapat lihat wahyu ni kali kedua dah Allah bagi. Mm -mm. Ayat 15 tadi tu kali kedua Allah bagi. Sedangkan mimpi tu dah wahyu. Kalau kita masih ingat. Maka soalannya, kenapa sampai dua kali? Dahlah Allah bagi mimpi dah sebelum ni. Mm -mm. Dikatakan mimpi tu mohon 8 tahun. Uh, Yusuf terima mimpi tu, mimpi sebelah bintang sujud tu. Mm -mm. Itu pun dah cukup dah sebenarnya. Mm -mm. Tapi Allah bagi lagi wahyu sebab kanak-kanak ni tak boleh kita cederakan emosi hmm. mereka. Kita bunuh karakter dia, apatah lagi bunuh tubuh dia. Allah jaga hati budi kanak-kanak sebab kalau berlaku sesuatu yang trauma, mm -mm. nanti masa depan dia dia akan trigger benda ni. Yeah. Dia boleh jadi orang yang jadi uh, jadi mengenang. Bondi ini sangat oh. bahaya bila kanak-kanak membesar dengan suasana dicerca, dimaki, oh. dibuli. Ini ini ayat 15 tadi cerita oh. pasal buli sebenarnya. Okay, okay, jadi Allah Taala menunjukkan jangan buat macam tu pada kanak-kanak. Oh. Sebab itulah perhatian Al-Quran sangat besar kepada anak-anak yatim. Okey. Kan kepada bagaimana kamu treat anak-anak yatim. Itulah oh. lebih kurangnya masya-Allah ada juga sisi yang lain tu ustaz eh sebenarnya tentang uh, kebajikan ataupun bagaimana untuk kita jaga emosi anak-anak yang kecil ini insya-Allah okey seterusnya uh, surah yusuf ayat 17 okey saya bacakan terjemahannya mereka berkata Wahai ayah kami sesungguhnya kami telah pergi berlumba-lumba berburu dan kami telah tinggalkan Yusuf menjaga barang-barang kami lalu dia dimakan oleh serigala dan sudah tentu ayah tidak akan percaya kata-kata kami ini sekalipun kami adalah orang-orang yang benar jadi Ustaz, ayat dekat sini kita nak melihat ketika mereka berhadapan dengan Nabi Yakub alaihissalam, mereka sebenarnya dah bersedia dah dengan perancangan dia skrip-skripnya semua dah ada dah Ustaz. Jadi dia dah sediakan skrip-skrip ini untuk mengatakan mereka juga adalah mangsa. Mereka bukanlah nak buat apa-apa pun dekat Nabi Yusuf tapi dah memang dah dimakan oleh serigala. Jadi macam mana Ustaz? Satu benda yang menggembirakan kita orang-orang beriman berdasarkan ayat 17 ini adalah sepuluh orang buat mesyuarat nak tipu ayah mereka. Sepuluh hmm. orang tu oh untuk Allah. menipu satu orang. Tetapi mereka gagal hmm. untuk menipu satu orang. Apabila satu orang ni orang yang beriman, orang yang bertakwa, apatah lagi Rasul seperti Nabi Ya'aqub. Hmm. Tuan-tuan, sepandai-pandai tupai melompat <laughs> akhirnya jatuh ke tanah jua. Mm -mm. Mereka punya rencana saya sebutkan ya, lima bukti mereka dusta ayah mereka. Mm -mm. Ayah mereka dapat kenal pasti ada lima bentuk hampa menipu ayah. Jadi <laughs> okay. mereka dah brainstorm benda tu. Yang pertama sekali mereka kata, Zahabna nastabiku. Ayah kita orang ni berlari-lari, berjalan dan berlari-lari jauh-jauh seolah-olah ada aksi merentas desa, ada aksi maraton. Sekejap. Okay. Kamu kata dulu kamu nak makan-makan dengan Yusuf, mm. kamu main-main dengan Yusuf, so, kamu tak sebut pada ayah dalam surat permohonan kamu untuk acara maraton. Hey, mm -mm. mana datang agenda? Ni? Satu. Okay. Macam mana boleh tiba-tiba ada slot special yang kamu tak bagi tahu ayah? Satu. Yang kedua, kamu bersumpah dulu wa inna lahu lahafizun. Kamu sepuluh orang, sangat ramai, sangat ramai. Mm -mm. Jadi salah seorang boleh jaga Yusuf. Ya tak ada masalah. Tapi kenapa tiba-tiba tak ada pula agenda jaga Yusuf dan hampa boleh tinggal macam tu je Yusuf jaga barang. Jaga barang. Yusuf dengan barang tu satu standard. Mana? Mana statement kamu? Ayah sebut balik statement kamu Mana statement kamu yang kamu akan jaga Yusuf Kamu sumpah akan jaga Yusuf Nombor tiga Kamu sebut Yusuf dimakan serigala Eh, hey, itu macam statement ayah Banyak alasan kamu boleh buat Yusuf uh, terjatuh dalam lubang ke Yusuf tercedera ke Tapi dimakan serigala hmm. Saya ingat ayah, ayah sebut spontan dia Sebut serigala tu macam mana kamu boleh, boleh guna benda spontan ayah sebut? Iaitulah satu kes yang tak pernah berlaku, dimakan serigala. Betul. Jadi benar-benar ini menunjukkan kamu macam tak ada modal ke nak menipu ayah? Number <laughs> four. tak pasal-pasal mereka tuduh ayah. وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنِ لَنَا وَلَوْ كُنَّا Ayah ni tak pernah nak percaya pada kita orang. Eh, Yusuf punya kes mati lebih besar. Kenapa tak nampak kamu serius dengan kes Yusuf? Kenapa mm -hmm. tak nampak kamu ajak ayah satu keluarga buat misi menyelamat Yusuf sekarang? Betul. Kenapa kamu tak nampak cemas? Mm -hmm. Kenapa tak nampak Yusuf dimakan serigala benda besar? Tetapi bagi kamu yang besar adalah ayah tak percaya pada korang. Apa sebenarnya berlaku? Dan yang kelima, ayah tak minta pun mereka menunjukkan bukti. Tiba-tiba mereka tunjuk baju Yusuf. Ay? Ini ayat yang kelima. Ayah tak minta pun bukti ayah, ayah senyap je. Ayah ayah nak dengar dia orang bercakap apa berlaku sebenarnya. Tiba-tiba, ni ayah baju baju Yusuf. Ayah tak minta bukti pun, tapi mereka tiba-tiba mendatangkan bukti tanpa ada keperluan. Ayah tak kata mana baju dia. Tak ada, ayah tak minta pun. Ayah nak dengar betul-betul apa yang berlaku. Tetapi ini semua menunjukkan mereka punya perancangan sangat rapi tetapi at the end of the day, apa jua tipu daya manusia buat? Surah Yusuf buktikan. Ia akan gantung. Betul. Surah Yusuf ni dibuktikan apa jua tipu daya manusia buat. Yang ni saudara-saudara Yusuf. ke mm depan -mm. Kedepan kedepan Zulaikha. Ah. Cuba nak tipu suami dia, cuba nak tipu tapi akhirnya keluarga dia sendiri tunjukkan Zulaikha salah. Mm. -mm. Oh, Allah, ya. tadi uh, ustaz cakap tadi kan uh, adik-beradik tu adik-beradik uh, Nabi Yusuf dah bagi baju kan dah bagi baju uh, nak tunjukkan bukti uh, bukti yang mereka tak bersalah. So ini ada dalam uh, surah Yusuf ayat 18 saya baca kata terjemahannya. Uh, dan bagi uh, bagi mengesahkan dakwaan itu mereka pula melumurkan baju Yusuf dengan darah palsu. Ah uh, apa mereka berkata? Tidak. Bahkan nafsu kamu memperelukkan kepada kamu suatu perkara yang tidak diterima akal. Kalau demikian, bersabarlah aku dengan sebaik-baiknya. Dan Allah jualah yang dipohonkan pertolongannya mengenai apa yang kamu katakan itu. Jadi ayat ini Ustaz, biarpun ditunjukkan bukti yang Yusuf telah dimakan oleh Serigala. Tapi dengan izin Allah SWT, sebenarnya Nabi Yaakob tahu kekurangan pada bukti yang macam Ustaz uh, sebutkan tadi. Mohon Ustaz jelaskan lebih lanjut tentang perangai adik-beradik ni sampai sanggup tunjukkan bukti untuk mengatakan mereka tak bersalah ni. Sebenarnya ni bukti yang keenam mereka berdusta. Di mana Allah sebut wajah wala kamisi, ala kamisi mereka bawa baju yang sempurna. Macam mana Yusuf dimakan serigala, tapi baju Yusuf sempurna tak koyak rabak. Ini <laughs> ha, uh, -uh. ajaib kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu yang dirakamkan dalam tafsir At-Tabari uh, uh, seolah-olah Yakub berkata hmm. baiknya hati serigala sebelum memakan Yusuf ditanggalkan dahulu baju Yusuf oh. <laughs> sehingga kamu dapat baju Yusuf yang tak koyak tapi ada darah ya yeah nak menipu pun biar profesional sikit. <laughs> yang kedua, bila. yang kedua Puan azidah yang menariknya adalah uh -huh. Allah sebut pidaming kadib. Uh -huh. Darah tu sendiri tipu. Uh -huh. Usah usah bicara darah tu atas baju yang macam mana. Kita dah bincang pasal baju tadi. Darah tu sendiri bila Nabi aku bau, dia orang lupa ayah mereka lebih pakar dalam uh -huh. Pengembalaan kambing. Ayah mereka lebih lama pengalaman mengembala kambing. Ayah mereka lebih expert dalam hal menyembelih kambing dan bau darah kambing. Ini mm -hmm. bukan bau darah manusia. Ini bau darah kambing nak weh. Profesional sikit lah <laughs> kalau benda nak menipu tu. Ya okey guna darah kambing buat apa? <laughs> Jadi kalian tidak lebih hanya sekadar berdusta sebab tu ayah kata bal. Bal sawalat lakum anfusukum amra. Mm -hmm. Bal tu maksudnya berhentilah nak. Tak payah mendatangkan pendustaan. Usahlah memburukkan dosa dan menganggap ia kecil. Kalian sudah mengikut hawa nafsu, mm -mm. ya. Dan ayah memilih untuk bersabar dengan kesabaran yang indah. Ini penting. Apakah kesabaran yang indah? Okay. Ini tema Surah Yusuf. Izinkan saya sebut. Okay. Sabar yang indah adalah sabar dengan keyakinan ia akan berkesudahan dengan kebaikan. Ini maksud sabar yang indah. Ada orang sabar. Ada orang sabar. Tetapi sabarnya tanpa keyakinan. Bahawasanya the end of the day adalah kesenangan dan ketenangan. Mm -hmm. ya? Tetapi ada orang sabar. Sabarnya yang indah kerana ada keindahan menunggu di hujung jalan. Fasabarun mm -hmm. jamil. Yeah. Jamil di situ adalah ayah akan dapat kembali bertemu dengan Yusuf berdasarkan mimpi 11 bintang sujud, hmm. matahari pun ada. Jadi hmm. ayah akan jumpa balik Yusuf. Jadi ini kesabaran Nabi Yakub. Jadi kita kena ada kesabaran tu. Betul. Apa dia? Hmm. hmm. Apa? Sibah terjadi, kita bukan hanya sabar, hmm. tetapi sabar kita dengan optimis hmm. insyaallah. Ya kebaikan akan berlaku. Insya Allah. Nah, itu dia sabar yang ini. Insyaallah insya dan sebenarnya ustaz saya nak minta penonton kita pun kena sabar sebab sampai situ je kita sempat ah, nak tadabur dengan ustaz oh. Syahri. Kita dah habis masa oh. sebab kita akan sambung lagi ayat uh, ayat 19 ya ustaz ya. Kita akan sambung oh. ayat 19 ni pada minggu hadapan. Lepas tu pula kita nak tengok ustaz sebenarnya ada lagi ujian daripada Allah untuk Nabi Yusuf ni kena jual pula. Ya Allah betul lah apa yang ustaz cakap tadi macam mana mereka fikirkan kebajikan seorang kanak-kanak kecil ni sebenarnya ustaz ya eh, kita akan sambung minggu depan ya ustaz Ah, itu saja masa. Jadi penonton pun kena sabar. Cuma, Alah apa ni Azida kita baru seronok ni nak cerita tentang komplot saudara-saudara Nabi Yusuf ni. Jadi Ustaz terima kasih banyak-banyak untuk uh, kali ini. Jadi terima kasih Ustaz uh, Abdul Rahman, Jurulatih Utama Tadabul Center berkongsi dengan bersama kami. Seronok sangat, seronok sangat cerita kita kali ini sebab kan dia macam kita nak tahu apa lagi next. Okey apa lagi next, apa dah jadi. So sebenarnya kita nak stop sampai sini. Selepas ni dia dah selamat dah cerita tentang saudara-saudaranya. Kita nak cerita pula tentang bagaimana uh, Nabi Yusuf AS diuji dengan dijual. Lepas tu macam mana pula dia dah boleh duduk dekat dalam istana dan sebagainya. Jadi terima kasih sekali lagi Ustaz. Assalamualaikum. Uh, Ustaz datang, dia dah tak ada dah. Okey, baik. Kita nak berehat dulu. Kembali lagi selepas ni. Jangan ke mana-mana.